Saya bagi pihak parti saya ingin mengucapkan takziah ke atas kematian seorang pemandu helikopter, atau pilot helikopter yang mati semalam di Sibu selepas mendarat di tengah-tengah bandaraya Sibu. Saya harap bahawa satu siasatan boleh dibuat sama ada tempat itu elok untuk mendarat helikopter kerana ia adalah satu tempat awam di tengah-tengah bandaraya. Sekiranya tidak, maka untuk masa depan ia tidak elok dibuat, diulangi lagi. Pemimpin-pemimpin Barisan Nasional bukan macam pihak kami yang hanya guna kereta saja. Mereka gunakan helikopter terbang sana, terbang sini. Tapi atas keselamatan pemimpin-pemimpin kebangsaan. Kerana kita tak mahu apa-apa berlaku ke atas pemimpin-pemimpin nasional, termasuk Timbalan Perdana Menteri Nasir Muhyiddin. Saya rasa tentu siasatan harus dibuat supaya keselamatan bolehlah dijaga dan memastikan bahawa tempat-tempat tertentu tidak harus mendarat helikopter demi keselamatan orang awam dan juga penumpang-penumpang. Okay. 我要对这个直升机的驾驶员的家属 表示致哀。 同时我希望他们能够，同时希望政府联邦政府能够调查是否直升机在失事中心下机的时候是否是恰当不恰当，因为要免得这样的灾难再重生。我看我们应该把安全第一，明年的领袖不好像 活着领袖这样方便，这样为水，能够坐直升机飞来飞去，我们只是坐车，坐车子。但是同时，经过这个灾难过后，我们也要看，我们要确保公众人士的安全，包括我们国家领袖好像副首相的安全。